Nah, bangunkan satu badan punya sel. Kasih dia bawa oksigen masuk kita punya sel supaya kita bertenaga terus, okay? Baru kamu nak? Baru seminggu saya join, best sangat. Thank you so much. Baru kamu badan tegak. Okay, jangan goyang ke depan. Betul ah. Kamaru pun kata semalam saya cek gula dalam darah pun. Ini macam semalam baru 4.2 je. Hebat ni kawan. Okay, so badan kita sehat. You nak apa pun boleh. Okay, let's go. Kaki ikut pernafasan ah. Ikut tarik pakai hidung, hembus pakai mulut. Jangan tahan nafas ah. Sebab kita tengah turning on the way, tengah buat kita punya bakar lemak punya mood laju ah, bakar lemak dengan cepat ah. Seluruh badan bakar lemak. Kaki sentiasa bengkok ah. Badan tegak, perut sentiasa gemuk. So kaki ikut kemampuan badan. Ah, kalau you boleh tinggi, ah ni macam pun okey. Kalau rasa nak terjatuh, pegang sesuatu ah supaya you tak terjatuh. Tangan sekali. Okey, mari. Turun kuat, angkat ringan. Buat bulatan kecil. Bermula dengan sikit. Ah, jangan pandang rendah. Sikit je untuk mami ai boleh buat. Tak mampulah nak buat lama-lama, tak apa. Itulah yang sikit-sikit kita kumpul. Setiap hari yang buat kita berjaya je. Ha. Bukan satu hari buat banyak, besok lusa tak buat tak. Setiap hari buat sikit-sikit. Okey? Mari. Tangan. Dekat shopping pun ada yogurt. Shopping lah? Supermarket? Yang letak biasa dekat yogurt biasa ataupun dekat cheese sana. Ha? Yang tempat sejuk. Ha? Okey, mari. Eh? Lupa tukar pula. Okey, tukar. Ayah, kena rehat sudah. Nanti pengsan sudah. Tarik nafas pakai hidung. Hembus pakai mulut. Tarik nafas kuat sikit lah. Hembus. Kena jangan air dia pun kalau. Okey, perut. Kamu lah. Lima bulan ini tak boleh buat lah. Pregnant tak boleh buat. Pregnant hanya buat bahagian atas. Ini semua seluruh badan tak boleh buat. Tak boleh buat lah. Ini heavy sangat bagi you lah. Okey, angkat kaki. Check it out. Kalau tak mampu, jalan-jalan dulu. Puyuh. Sangat sembuh sudah. Tahan lah. Ayo, first time lah. Ini pertama hari, dua hari tak boleh tahan. Jalan lah, jalan saja. Macam tu pun okey. Slow-slow bina stamina kita. Ha. Bila stamina you hebat, semua boleh. Bila tak ada stamina, apa pun tak boleh. So, kita bina dekat sini. Sikit-sikit lah. Waktu mami dengan kasut senaman special punya. Yeay, ada ramai kawan-kawan beli senaman. Ini kasut ni senaman ni tau. Jadi senaman ni kasut lah, jangan risau. Nanti ya, takut ada kaki ada masalah kan, jangan risau lah. Okey, kaki, kaki sudah. Tangan sekali ya. Ini mana selesa pakai ni ya. Saya pakai ni ya, lagi best senaman. Daripada pakai sport shoe tau. Ini senaman punya kasut tumit ha. Okey, tukar. Mami berat 78 dulu. Oi. Sekarang dulu, berat 40. Mana 40? Okey, tangan sekali ya. Okey, boleh mulai ni. Waktu tadi cakap korang kena filter dulu ha. Kuat kat bawah, angkat ringan ha. Rasa satu badan. Oh, Eddie pun ada kasut sama.